Yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan, Tuanku Muhriz, Tuanku Munawir berkenaan berangkat ke Majlis Santapan Sempena Sambutan Hari Kemerdekaan Baginda ke-70 dan Tahun Baru Cina 2018 di Seremban hari ini. Majlis Anjuran Ahli Korporat dan Perniagaan Tan Sri Lim Hua Leong itu turut dihadiri lebih 500 ahli dari 60 Persatuan Cina Negeri Sembilan. Turut berangkat Tunku Ampuan Besar, Tuanku Aisyah Rohani, Tengku Besar Mahmud dan dua putera baginda, Tunku Besar Sri Mananti, Tunku Ali Ridwadin dan Tunku Datuk Sri Zain Al-Abidin. Hadir sama Timbalan Menteri Pendidikan II yang juga Ketua Pemuda MCA Kebangsaan, Datuk Chong Sing Woon dan Ketua MCA Negeri Sembilan, Datuk Dr. Lim Chin Fui. Terdahulu, Tuanku Muhriz bertitah, baginda menekankan supaya rakyat mengamalkan sikap toleransi dan menghormati amalan setiap agama dan budaya di negara ini. Dalam titah-titah ucapan, beliau selalu menekankan betapa pentingnya masyarakat bertoleransi dan hormat menghormati amalan agama serta budaya yang dianuti oleh setiap kaum. Penghormatan bukan...